berdua anak tangga. Patut sikit. Thank you.
kira ada kain ni 13 juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yes, 13 juga. Dan kacau orang. So, tinggal lagi satu set. Wah, tengok makcik ni. Apa boleh? Aku juga dulu. Aku tak nak apa kau. Dia kepo lah. Memang penat. Memang berat. Tengok dengan abang ni dokong anak lagi. Bang nak tahu bang, kenapa hari ni pakai baju kuning? Bayar azar. Okey, ada. Dah start lah. Itulah dia. Dah terjawab lah. Hari ni kenapa lama baju kuning? Tinggal lagi satu cat. Ini 17 ke tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yes, 17. Okey, kita dah sampai di puncak ya. Okey. Inilah. Coloring. Tapi yang crack ni licin. Tangga dia pantai dia licin. Kalau hujan lah.
katanya nak kita turun pula. Terus dorsal pernya apa dorsal pernya? Ada tempat stop. Tempat rehat. Tempat rehat. Kita turun ni agak mudah lah. Wah, cuba kita kira juga. Adakah 17 juga setiap tangga? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yes, semuanya 17 lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay. Dah, selamat. Wah, akhirnya selamat sampai. Naik dan turun. Okey. Cukup sampai di sini saja kita walking step. Naik tangga hari ni. Naik tangga di Batu Cave. Okey. Bye.